warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya lagi, Mr. Said. Jangan lupa like, share dan subscribe Mr. Cikgu Channel di YouTube. Hashtag ilmu yang diamalkan. Eating right. Vocabulary. Pear. Buah pear. Peach. Buah peach. Kiwi. Buah kiwi. Basket. Bakul. Butter. Mentega. Peach. Kiwi. Basket. Butter. Listen and sing. Dengar dan nyanyikan. Then write the words in red in the correct box. Kemudian tulis perkataan yang berwarna merah ke dalam kotak. Nanti Mr. terangkan. Kita nyanyi dulu. 1. Listen and sing. Then write the words in red in the correct box. Let's go to the market. Something sweet. I want a cake. Let's go to the market and fill our basket. We need some sugar and some flour. We need 3 eggs for the cake. We need some butter and some milk and lots of yummy chocolate. Let's go to the market and fill our basket. We need a pear and an orange. We need 2 peaches and an apple. We need some kiwis for the fruit salad and a big pineapple. Okay, kids. Okay. Miss akan terangkan maksud lagu ini. Let's go to the market. Jom kita pergi ke pasar. I want something sweet. Saya nak sesuatu yang manis. I want a cake. Saya mahukan cake. Let's go to the market. Jom kita ke pasar. And fill our basket dan penuhkan bakul kita. We need some sugar and some flour. Kita perlukan gula dan tepung. We need 3 eggs for the cake. Kita perlukan 3 biji telur untuk kek. We need some butter and some milk. Kita perlukan sedikit mentega dan susu. And lots of yummy chocolate. Dan banyak coklat yang sangat sedap. I want something fresh. Saya perlukan sesuatu yang segar. I want a fruit salad. Saya mahukan salad buah. Let's go to the market. Jom kita ke pasar. And fill our basket. Dan penuhkan bakul kita. We need a pear and orange. Kita perlukan buah pear dan buah oranye. We need 2 peaches and an apple. Kita perlukan 2 biji buah peach dan 1 biji buah apple. We need some kiwis
For the fruit salad, kita perlukan sedikit buah kiwi untuk salad buah. And a big, big pineapple. Dan buah nenas yang besar. Okay, kids. Okay, kanak-kanak. Okay, yang berwarna merah adalah sugar, flour, eggs, butter, milk, chocolate, pear, orange, peaches, apple, kiwis and pineapple. Itu perkataan yang berwarna merah. Okay, look, tengok di sebelah kiri. I can count them. Saya boleh bilang mereka. Yang sebelah kanan pula, I can't count them. Saya tak boleh bilang mereka. Okay. I can count them bermaksud benda-benda yang saya boleh kira, yang kamu boleh kira sebiji-sebiji-sebiji. Sebagai contoh, telur. Okay. Telur boleh dikira berapa? Okay. Kemudian, coklat. Boleh dikirakan satu-satu ada berapa coklat? Buah pear. Itu benda-benda yang boleh dikira. Kita tengok pula. I can't count them. Benda yang tak boleh dikira. Dan terlalu kecil dan susah untuk dikira. Contoh yang diberi adalah sugar. Gula. Seterusnya, butter. Mentega. Tak boleh kira. Milk. Susu. Boleh kira tak? Okay. So, saya nak, Mr. Nak, kamu gunakan buku latihan bahasa Inggeris, lipat kepada dua, bahagikan kepada dua. Bahagian kiri kamu buat I can count them, yang sebelah kanan kamu buat I can't count them. Tulis, asingkan yang mana yang boleh dikira, yang mana tidak boleh dikira. Okay. Jom kita nyanyi sekali lagi. Sambil-sambil buat tu. I want something sweet. I want a cake. Let's go to the market and fill our basket. We need some sugar and some flour. We need 3 eggs for the cake. We need some butter and some milk. And lots of yummy chocolate. I want something fresh. I want fruit salad. Let's go to the market and fill our basket. We need a pear and an orange. We need 2 peaches and an apple. We need some kiwis for the fruit salad. And a big, big pineapple. Okay, kids. Now we look at number 2. Rewrite the song in cursive. Okay, tulis semula lirik yang kita nyanyikan tadi dalam tulisan berangkai. Tadi kita buat dah kan, asingkan yang mana benda yang boleh dikira dan mana benda yang tak boleh dikira. Okay, kemudian sambung dengan menulis semula lirik lagu dalam tulisan berangkai. Dah pernah buat kan? All the best! Okay, we look at number 3. Ini tak perlu buat apa-apa. Kita tengok saja ya. What food do you want? What do you need to make it? Look and talk. Apakah makanan yang kamu nak? Apakah yang diperlukan untuk membuat makanan kamu nak tu? Jom kita lihat. Three. What food do you want? What do you need to make it? Look and talk. I want an omelette. We need some eggs, some milk and some cheese. Okay, the boys need
I want an omelette. Saya nak telur dadar. Okey, apa yang diperlukan untuk membuat telur dadar? We need some eggs, some milk and some cheese. Kita perlukan telur, susu dan cheese. Okey, next. Look at number 2.